Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca surat. Nih 01 Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من
سجيل فجعلهم كعصف مأكول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جلسكن أعوذ جلسكن رفعين أعوذ سيده أعوذ بالله أعوذ بالله بالله من الشيطان شيطان الرجيم الرجيم جين tidak terbiangin dah ujung pasti kira rapat bibir lah. Kadang-kadang kita tak rapat bibir, ada setengah orang lah huruf ni ujung bibir tak rapat. Jadi a'udzubillahi minasyaitanir rajim, jadi nun rajim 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 itu rajim. Bismillahirrahmanirrahim, jaga bismi, jaga huruf B, jelaskan bismillahirrah, jaga pedas tu. Arrahmanirrahim, ha bagi bawah ni, ha bagi bawah, jaga ketepatan bagi ha. Dan bismillahirrahmanirrahim, jaga tepat bagi ha. Bagaimana kita nak jaga ketepatan huruf bagi bawah ni? Bagi bawah ni nak jaga lagu mana? Ada kata sengih. Sebenarnya bukan sengih. King kita, king kita. Penting king, sebab tu penting. Kalau king kita lemah, bermasalah, bekok king ke apa, tak boleh nak sebut bagi bawah molek. King kita kena tarik molek. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik biar sempurna. Dalam masa sama makhraj huruf ha tu tengah tegak, biar sempurna. Hi baris balai. Makhraj tu tengah, hi bedas. Kalau hi tu ha arif. Wal 'asr, wa wa nipis, wa wa Melayu lah. Wal'a huruf ain, ingat dah, sumpah huruf sama atau huruf ain. Wal'asr huruf sad, jaga ketepatan huruf sad. Dah ada setengah orang dia huruf sad, dia mut, dia mutu saja. Ho ho, dia bukan mutu. Hak pentingnya, hak penting huruf sad ni lidah. Lidah tu dua kerja huruf sad. Ujung lidah seperti juga huruf sin, dia menghala ke gigi bawah dah. Sin sad sama. Yang membezakan sin dengan sad ialah di tengah. Tengah lidah kena ada lopak dah. Kalau wal asr tu sin. Kalau wal umu tak ada, kita tak ada sad. Wal asr. Tengah lidah kena ada lapak supaya dia jadi lebar deh. Wal'asr. Dan yang satu lagi penting juga, ra, huruf ra ujung kena bunyi. Kadang-kadang dia tak bunyi ra. Wal'asr. Wal'asr. Mana ra? Orang Arab kata win ra. Tak boleh. Wal'asr. Sat mati tapi kena bunyi. Ni kelemahan kita orang Melayu. Orang Arab kata, buang bawa orang Arab. Dia kata, dia perhati murid dia ramah Melayu lah. Sekali dengan bawa, sebelum ada bawa bong deh. Dia kata, orang Melayu nak sebut dua butir huruf Arab, huruf mati tak boleh. Orang Arab boleh. Fatih, asr, mati sak, roh mati pula. Boleh dalam satu. Kita nak sebut asr tak boleh, kena mengkeri dosa. Jadi asar, maya asar.
sebenarnya asr. Kita tidak kabir sa' ra tak bunyi pula kita. Wal asr ra tak bunyi. Wal asr ruklah bunyi lah. Inna inna jelaskan i. Jangan i itu tashil bagi i tashil. Ikan, ile, unta itu tashil. Jelaskan dalam masa sama ketepatan bagi lah i. Dengan i ya. In nun musyaddadah, dengung panjang. Dengung panjang dia. Panjang selama mana? Panjang pada pada negu panjang. Bukan dua harakat. Ingat dah. Tidak ada kena-kena dengan harakat dengung-dengung ni. Dia panjang pada pandangan siapa? Pada pandangan guru. Cukup sedemolek. Jangan lebih, jangan kurang. Dengung panjang. Harokat tu mat. Dengung bukan harokat. Cuma adalah orang guna istilah harokat. Tapi kurang tepat lah. Inna. Kalau kira mat panjang tu, inna. Berapa mat salah tu dah? Kan nak bilik lah. Innal. Innal insan lamati ya innal atu beranak panggil dah innal innal lidah melekat di langit jangan lepas innal insan jelaskan innal i bagi bau ilmu mati bertemu sin ikhfa dengung dia dengung dia jangan tebal lah kalau innal il tebal. Huruf sin nipis dah. Dengung dia nipis juga. Dengung-dengung ikhfa' ni dia ikut huruf. Kalau huruf tu nipis, bunyi nipis. Huruf tebal, bunyi tebal. Innal insana insana lafi lafi jelaskan huruf fa lafi. Jangan lapi tebal. Lafi masuk bibir bahu bibir dah. Lafi khus khu jelaskan huruf kha sin mati khusru ratbat la fi khusru bas ba ras matilah tapi kalau sambung nipis dah ra tu kita matikan sebelum dia mati juga sebelum dia bagi lepas itu kan la fi khusru kha jelaskan huruf kha anak buat kau lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu huruf ain wa amilu salihat huruf sad huruf amahu radah tak boleh dah tadi jumpa ayat dah huruf sad dah tebak dah tapi mana tebak ayat dah tadi dah la wa amilu salihati habdas. Tetapi ingat deh huruf ha ni dia rakhawah bedah satu bab dia suara dia melepas ha. Orang Arab setengah orang Arab, orang Arab ni macam-macam juga mungkin semua orang Arab tu betul belaka deh. Orang Arab kalau belah-belah atas sikit dia al-qa bunyi gitu al-ha wa amil salihati jadi syiddah jadi syiddah situ kemah semua bunyi kemah tak lepas suara ha, tu tu setengah orang Arab tak sia gitu wa amil salihati lepas suara tu rakhawah jangan lekatlah cuma kadang-kadang kita nak betul huruf ha tu kan kita nak betul huruf ha tu kan tidak bunyi apa wa'amu salihati salihat ke situ nama-nama dalam latihan boleh lah kan dalam latihan tapi kalau dari segi tajwidnya tak silah lekat-lekat gitu kan wa'amilu salihati wa tawasa jangan wa tawasa so isti'la so kesaw wa tawasa tapi bukan wa tawasa. Ah, tu kunung
bukan gulung. Buka mulut tu fathah kan. Wa tawafaw saw, ingat dah sat suka tak ulang lah. Bil haqqi, qaf bagi bawah dah. Qaf bagi bawah. Penting kita jaga dua tiga perkara. Pertama, ketepatan huruf qaf, makhraj qaf, jangan tumit luar. Makhraj qaf lakir, kalau tumit luar sikit jadi ki, haki, tu kaf. Dah tak sih dah. Dalam masa yang sama dia bagi bawah. Tasih haqqul, ke mana dia tak tepat bagi bawah pula. Lagu mana nak buat? Amal ayat tadi king, king kita tu penting. King kita kalau turun bawah, bila king kita turun bawah, maka makhraj huruf-huruf tebal tu boleh disebut dengan syomel. Haqqi, qi. Kalau king kita turun sebelah, haqqi, boleh tak apa. Sebelah ke dua belah ke tak kisah. Tapi kalau dua belah, bunyi tak tak renyok lah, nampak tak renyok. Haqqi, haqqi. Dengan haqqi dah. Haqqi. Dia juga huruf qaf tidak ada angin. Kaf ada angin. Nah. Kalau huruf kaf ada angin. Ka, ka ada angin kan. Kalau qaf tak ada, haqqi lebih angin. Ada semua orang baca haqqi gitu. Apa tu biar anginnya? Qaf tidak ada angin. Haqqi wa tawasaw. Wa tawasaw. Supa tadi tak huraikan kan. Bis huruf sa bi, banyak juga sa deh. Bis sa, ingat tebal deh. Bis sa ber. Di sini dua benda salah banyak ke yang berhati. Dua kesalahan bukan sa orang ramai deh. Tama huruf ba tak bunyi. Huruf ba ni kena bunyi. Qalqalah ialah ba tu ada qalqalah, ba mati bila ada mati ada qalqalah. Qalqalah apa situ? Sughra bukan kubra deh. Sughra sebab dia tak mati lah. Huruf tu hidup lagi. Ada jumpa lagi huruf sebab ada. Ada huruf lagi sebab ada tu deh. Jadi ba bisaba. Jangan sab tak bunyi sab bukan gitu. Sabar. Bisaba. Sebenarnya sebenarnya bukan susah tapi kita rasa rasa pelik. Setengah orang rasa pelik. Wa tawasaw bis-sabr. Sabar. Hai paham bunyi kita sabar. Memang gitulah. Sabar. Sabar. Sabar mudah eh. Tidak susah. Gesab. Kalau sab dua huruf tak bunyi, ba tak bunyi, ra tak bunyi. Dia sebenarnya senang. Tapi kita ngaji susah. Benda senang. Kita ngaji susah. Cara ngaji tu susah. Sebab kita nak buat qalqalah. Qalqalah ni tengok. Kalau hak qalqalah putus-putus suara ni, kalau ujung kalimah seperti ab dia putuslah. Haj ikut apa-apa, hak tidak ada huruf selepas pada dia. Ni ada lagi huruf ra tu. Jadi ba tu biasalah. Sabar. Sabar mudah. Okey, awal lagi. Muslimat apa-apa ke? Ramah. Ramah tak ada orang yang panggil eh. Halapah. Orang lelaki pun ramah juga. Kita terus cepat sikit lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Huruf Zaid eh. Kena cepat lah ni eh. Humazah, huruf Zai. Jangan tubik lidah lah. Humazatin lumazah. Kalau tubik lidah, jadi humazatin lumazah. Tersih. Al-Latiha, ni baru tubik lidah. Jama'ama la laun. Masuk hidung. Hidung ma'al gunnah. Masuk hidung. Tetapi, masuk hidungnya tanwin dia. Kalau jama'ama laun, itu masuk daripada la lagi. La tak masuk lagi. Nun, tanwin baru masuk. Lau. Masuk betul-betul. Kalau lau, tak masuk. Duk bibir.
wa'adda nipis, ni wa'addudu, wa'addudu, ada salah baca di bawah ini, wa'addada nipis. Yahsabu, pedaskan, yahsabu anna malahu akhladah. Khaw, jelaskan, akh, seperti kita nak buat ikhah, akhladah. Kalla, macam tu ada waqaf dah. Ila yum bu iqlab dah. Iqlab ni ada macam-macam pendapat. Ada kata renggan, ada kata rapat. Sebenarnya lebih tepat rapat, tidak renggan. Tapi kalau rapat pun, kalau renggan pun tak apa, dengan syarat jangan renggan sangat, renggan sikit lah. La yum syarat tu, kalau yum terbuka bibir dah tadi, jangan terbuka gitu. Kan, kan rapatlah senar. La yum badanna, tu baik dia, badanna fil, fi jelaskan, fi, fil huqama, huruf pedaskan, fil huqa, ta jebat, jaga lah. Huruf ta, kalau kita tak jaga molek, jadi ta. Fil huqama, huta, ta. Tengah lidah tu, dah. Tengah lidah, supalah huruf ta, fa, apa pun, empat butir huruf tu, tengah lidah, penting. Untuk jadi dia panggil iltbaq. Iltbaq, iltbaq ni tebal. Lagu mana tebal? Tengah lidah tu kena gelopok, bau dia jadi dabar. Tebal-tebal ni dabar lah, suara dia dabar. وما أدراك ما الحطمة سامورة تقول على له أدراك ده نبيس له ده نبيس أد يعني أد تقول تشرع أدراك بان tetapi jangan kulum أدراك نسيم بكا أدراك ما الحطمة نار الله لفظ جلاله تبان الله يعني paling tebal sekali lah. Narullahil muqadah, muqaqaf dah. Urat dah tadi huruf qaf dah. Tak ulang dah. Allati tanibis. Nah, di sini penting. Kadang-kadang kita tebal belakang. Lagu mana? Allati tattali'un. Tebal belakang. Allati tattali'un. Tebalnya ta tanibis. Ada setengah orang nipih belakang. Allati tattali'u, tu nipih belakang. Payah juga. Ta nipis, ta tebal. Allati ta'ta, ta'ta, ta nipis, ta tebal. Allati tattali'u ala al-af'idah, innaha alaihim mu'sadah. Ini satu hal juga ni. Banyak orang baca apa dengar? Innaha alaihim mu'sadah. Dibuka lubang tekak luar, jadi mu' tu ain. Mu' tu ain, bukan mu' gitu. Mu, jangan buka luar lubang tekak ni, buka sepit ya, supaya suara tak naik ke atas. Mu' innaha alaihim mu'sadah fi umudin, ada baca fi umudin boleh, fi amadin mumaddadah, mumaddadah dal nipis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara, alam nipis, ta nipis, ra bau tebal. Alam tara kaifa, kaifa jelaskan fa, kaifa fa'ala rabbuka bi'a, hamzah nipis. Jangan bi'as, tebal dah. Bi'as, tetapi sok ni tebal. Bi'a ni pun sok tebal. Bi'as habil fil. Alam yaj'al kaidahum fi ta, ni pis. Dok tebal. Fi ta, dok, dok penting. Dok ni dia gemar dah. Bagaimana nak buat sempurna dok? Kena akad di tepi-tepian, tepi-tepian.
maksudnya kiri kanan lah, akak kiri kanan, akak sebelah pun tak apa. Kalau boleh sebelah, sebelah lah. Kalau boleh dua-dua lebih baik lah. Supaya sorak memenuhi ruangan tepi dalam pipi ni. Kalau tidak, terakak ujung jadi dal. Fi tadali tu dal, tadali tam. Dia tidak istiqam, dia tidak apa, qalqalah dah. Tadam, tu qalqalah. Dia ada gemo, tam, tam. Fi tadali. Lam tu rapat lin. Itu. Lam dia tidak tebal eh. Setengah orang baca tadlim tebal. Lam nipis. Wa al-nipis wa tebal. Wa arsala alaihim ta. Tebalkan ai. Dah huruf lin situ dah. Ai. Ayran ababil. Tarmihim tu ikhfa syafawi bihija, jaga jaga ha pedas dah. Jangan bihijab, bihi pedaskan. Bihijaratin di situ ada mim musyaddad, ada apa? Idgham di situ, idgham dah, idgham mimi. Ha? Okey, mimi idgham syafawi. Bihijaratin min sijjin. Ha. Faja'alahum ka'a, lepas ka'afin ma', ha, jangan ingat dah ma', jangan buka ma', tak sia ma' gitu. Ma'kul. Sadaqallahul 'azim. Kan isyarah. Okay, silakan.